terhibur, tiada salahnya kena hiburan itu indah. Hanya apabila salah memilihnya membuat kita jadi bersalah. Lagu yang suci indah, alunan pujian kepada Allah, alunan selawat kepada Rasul. Di sini kita berkumpul bersama menyanyikan lagu yang suci indah, alunan pujian kepada Allah, alunan selawat kepada Rasul. Salahnya karena hiburan itu kesempatan yang diberikan. Kemudian kita menyambung surat rahim lah. Insyaallah. Rumah terbuka 24 jam. Bukan 12 jam, 24 jam. Tak boleh main, boleh-boleh longgar. Kan ada apa-apa ni. Contact. Boleh.